Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nak ucapkan selamat hari raya yang baru masuk YouTube channel YouTube ni. And aku nak beritahu bila 1K nanti kita akan ada giveaway mouse. So giveaway mouse. And nanti kita akan mula bagi giveaway ni bila dah cecah 1K. So kita kena grabkan 1K tu dulu. And so sebelum kita nak dapatkan 1K tu, kita kena prepare awal-awal benda, semua benda ni. So aku nak sebelum korang nak nonton Fortnite lagi, kita menang video solo, aku nak ucapkan selamat hari raya, maaf Zahir Batin. So thank you for watching YouTube channel Palizo. And kita akan harap korang enjoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And aku minta maaf daripada hujung bau pun hujung kaki. So enjoy the show. Thank you. Main Fortnite ialah sejam dua jam. My infantry weapon tu. Kau pula buang eh. Buang yap.
Let's go. Welcome to the stream, guys. Good morning. Dah breakfast ke? Aku tak breakfast lagi, sekejap lagi kot. Fokus. Morning Nazrin, welcome to the stream. Apa khabar? Selamat Hari Raya. Dah lama aku tak stream Fortnite kan. Aku nak stream Fortnite jap. Ui, malam aku tak boleh nak stream lah. Apa aku blackout tu aku apa? Tak boleh nak stream sebab oh, ramai kan? Apa? Macam-macam lah dia orang nak buat. Let's share the stream. Bagi. Aku baru je lepas basuh kain. Kau guna wifi apa? Unify. Aku guna Unify. Aku baru je lepas basuh kain ni. Kain juga basuh tapi gundul. Tapi kan tapi tak ada tengah mesin gitu. Aku rasa 45 minit baru siap kot lepas tu. Kita main relax-relax ni. Dia masuk dalam pula. Oh zombie, thank you. Sama hari kedua ngingap jap. Wah, thank you 400 star. Terima kasih. Semoga murah rezeki, semoga rehat, happy selalu. Selamat pagi. And oh, terima kasih 400 star. Thank you so much 400 star. Thank you Zambri. Terima kasih banyak. Mana yang apa tu? Yang
yang boleh hilang tu. Ah, tu dia. Kita nak terbang terus masuk dalam bulat. Welcome to the stream. Thank you Zambri, thank you for 100 subs. Terima kasih, semoga dimurahkan rezeki. Happy selalu. Selamat raya. Jari petang kita main Minecraft. Pagi ni kita main Fortnite jap. Kita dah masuk bulat jap. Kita duduk depan ni. Cek orang jap. Aku macam main Fortnite lah. Dah lama tak main, tak main stream lah. Oh, wah, jatuh aku. Iyut. Ada muka dia. Padam muka dia. Hai Akid, welcome to the stream. Sihat sangat. Mana dia tadi? Masuk dalam lah. Power abang. Asyik-asyik je.
Ini ada power. Yo. Biar dia, biar dia. Masuk bilik jap. Tak kena. Jadi kita masuk bilik jap. Oi, semua target aku lah. Biar attack orang, kau attack dia dulu. Lepas yap. Tiga orang. Tiga orang main. Dah diap. Nyesal aku tak buat make kit ni. Lagi seorang tu, dia belasah yang tu dulu. Camping dulu. Aku dah low lah, aku dah low. Pergi belasah yang tu dulu.
Baik, kau pergi belasah yang tu dulu. Yang belasah aku. Di dalam tu. Let's go! Let's go! Pemikir ya. Oh.